موكب النور دعانا أقدم دار أطرحانا. Budak-budak learning, dia boleh samakan diri dia dengan ulama-ulama. Betul tak? Tengok dalam Facebook, dalam Instagram, duduk ajar Tok Guru, kondeng ulama, komen ulama. Nah, ini contoh. Baris atas bawah mudah reti lagi. Nah, jadi biar kita nampak Allah bodohnya aku tak tahu, banyaknya ilmu aku tak tahu. Bagus ha. Faham? Ni berasa pandai. Bubuh hadis potong dalam Facebook, kawan dia like. 7 like. 7 like dia letak hadis. Bukan orang Arab, luminya. Bila kawan dia 7 orang like, 3 orang pula tulis, nak share boleh tak? Dia berasa dia tu macam Imam Baihaqi dah. Betul tak? Lepas tu dia ajar balik tok-tok guru. Dia boleh komen balik tok-tok guru. Faham? Inilah. Kita duduk tidak pada tempat yang sebenar. Sebab tu zaman Tok Kenali, dia cerita dalam manakib dia. Tok Kenali cerita, dia kata, zaman aku mengaji di Mekah dengan Syekh Ahmad, orang yang talaki 25 tahun, dipanggil budak-budak baru. Nampak? Kita baru 3 bulan copy paste dalam Facebook, dah rasa macam Imam Mujtahid. Betul tak? Nak suruh semangat belajar. Tak? Sebab kita nak jadi ulama' boleh? Boleh. Yang tak boleh, jadi Nabi. Nak jadi Rasul? Tak boleh. Nak jadi Nabi? Tak boleh. Nak jadi Malaikat? Tak boleh. Nak jadi Alim? Boleh. Tak nak lepas fardu ain je. Nak lepas fardu ain, mari kuliah maghrib je. Alhamdulillah. Tiap malam mari kuliah maghrib. InsyaAllah lepas fardu ain. Dengar molek-molek. Faham? Tapi nak alim? Tak. Sebab ulama' yang ada sekarang di Malaysia, di seluruh dunia, mereka jadi ulama', adakah mereka belajar macam kita? Mari ramai-ramai. Wallahu'alam. Tak ada ulama' dalam dunia kalau ngaji macam kita. Betul tak? Jadi yang muda-muda tu belajarlah. Nah?